Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Clan. Saifuddin Nasution sekali lagi cuba untuk menjelaskan berkenaan dengan kekeliruan serta salah faham berhubung kejadian anggota APMM yang dikatakan menyebut Masjid Urisila itu. Cumanya, macam yang saya katakan hari itu tuan-tuan dan puan-puan, lagi dia bercakap, lagi mengconfusekan keadaan lagi mengelirukan dan nampak sangat macam mereka ini betul-betul cuba hendak cover line. Wih, kenapa tak dengar aku je? Kita intro dulu! La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sudah beberapa hari sejak pendedahan yang telah dibuat oleh Ahli Parlimen Kota Baru, Datuk Sri Takyudin Hassan, berkenaan dengan insiden beberapa anggota APMM, dipercayai anggota APMM, yang bertindak menyerbu Masjid Rusila dengan memakai kasutnya dengan menyerbu menggeledah barang dan sebagainya kan tetapi itulah selepas pendedahan itu dibuat pihak APMM serta menteri dalam negeri telah menafikan perkara itu mereka kata oh mana ada mereka ini cuma singgah nak solat asar saja dan itulah naratif yang cuba dimainkan oleh wala cukai wala cukai even yang terkini para wala cukai cuba untuk memainkan naratif konon-kononnya kita serang APMM kerana kita tak puas hati dengan penguasaan maritim yang dibuat oleh APMM yang menyebabkan begitu banyak sekali penyeludup ditangkap dan sebagainya. Konon-kononnya kita bengang sebab APMM telah berjaya menangkap banyak penyeludup, telah menggagalkan usaha penyeludup itu ini sebagainya, maka kerana itulah kita serang APMM. Nampak macam bukan kita yang bermasalah sekali tau, tetapi macam pihak ini cuba untuk the picture onto pas sebenarnya tau. Bukannya pas macam sengaja mencari salah PMM tetapi macam salah itu sengaja diadakan diad supaya kita serang FMM, menunjukkan konon-kononnya kodak kita ini tak bersetuju dengan tindakan FMM ataupun mana-mana agensi penguasaan yang bertindak menghalang penyeludupan dan sebagainya. Nampak tak? Macam laju sangat naratif itu dimainkan. Tapi tak apalah. Belakang cerita itu, tuan-tuan dan bersedia. Sekarang ini, Saifuddin nasution sekali lagi telah memberikan sidang akhbar menceritakan berkenaan dengan insiden itu secara asasnya. Jadi macam biasa tuan-tuan dan puan-puan, from the horse's mouth ini ucapan oleh Saifuddin. Kalau ditanya kepada saya, itu sangat jelas lah. Kalau ditanya kepada saya, cuma tingkah laku seorang ahli parlimen dalam Dewan, ianya dikawal oleh standing order. Jadi menjadi kewajipan lah mana-mana pihak dalam parlimen kalau nak Uh, mengangkat perkara itu ke depan jadi cuma saya menjadi tanggungjawab supaya uh, masyarakat terbanyak mendapat gambaran yang lebih tepat, bersih sebenar yang uh, berlaku uh, pada kejadian itu jadi uh, uh, platform parlimen of course uh, mesti digunakan secara penuh tanggungjawab uh, dan uh, kita pun mesti bersedia untuk dipertanggungjawabkan yeah? uh, terutama kalau ianya diheret sehingga menyamakan dengan insiden memali insiden memali itu insiden yang kita dah lupa dah seperti mana kita tak mau lagi ajak rakyat bercakap tentang peristiwa 13 Mei peristiwa memali melibatkan kematian nyawa kita kena jaga perasaan ahli keluarga yang macam sekarang tiba-tiba seorang ahli parlimen dengan mudah-mudah kaitkan seolah-olah satu uh, apa nama, kejadian enam anggota APMM singgah semayang asar Ya. Kemudian disamakan dengan uh, keadaan ketegangan uh, di sebuah kampung yang ada uh, apa sebelum-sebelum daripada itu pun sudah ada beberapa insiden sehingga membawa kepada peristiwa itu. Kita pun tak mau cakap dah. Kita nak tengok ke depan, negara perlu hidup dalam keadaan aman damai. Tapi platform parlimen digunakan untuk membangkitkan sentimen sedemikian rupa. Hanya untuk meraih keuntungan politik. Saya rasa lebih baik hentikan. Sebenarnya video itu panjang lagi tuan-tuan dan puan-puan tetapi yang ini yang saya jumpa betul-betul dekat Tiktok yang saya boleh crop dan saya boleh jumpakan kepada anda cumanya ada beberapa poin yang boleh kita sentuh dekat sini yang pertamanya Saifuddin mendakwa bahawa ahli parlimen itu which is dia tak nak sebut nama sebut ialah, nama semua tahu kan terkini asal sebut kan jadi ahli parlimen itu telah menggunakan platform parlimen dengan secara tidak wajar membangkitkan pertikaian terhadap satu pasukan keselamatan negara kita ini. Dan dia kata, anda kata kalau ada ahli parlimen yang nak bawa Takyudin ke jawatan kuasa hak dan kebiasaan parlimen ke apa-apa ke sebagai contohnya kan untuk mendakwa Takyudin menggelidupkan dewan ke apa-apa ke itu terpulang tetapi banyak kali juga lah ulang parlimen digunakan untuk perkara yang tidak wajar. The thing is, wahai Saifuddin, Taqyudin ada ulangi benda itu, benda yang sama berserta dengan bukti di luar dewan. Dia bukan sekadar cakap dalam dewan tapi tak berani ulang luar dewan macam kau punya perdana menteri. Engkau punya perdana menteri ya. Tuduh Muhyiddin dalam dewan tapi tak berani ulangi tuduhan itu dekat luar dewan. Taqyudin pula dia cakap benda itu dalam dewan dan besok paginya dia ulang benda yang sama dekat luar dewan, dekat snambi media, di hadapan parlimen. Jadi secara asasnya Taqyudin memang bertanggungjawab dengan apa yang beliau dakwa itu. Jadi tak timbul isu yang Takiuddin ni menyalahgunakan parlimen untuk menyebarkan berita betul apa apa ke sebab dia ulang benda yang sama dekat luar parlimen. So anda kata kalau nak bincangkan tentang Takiuddin tak payah nak balasan oh dia cakap dalam parlimen tak ada buat apa tak. Dia ada ulang di luar parlimen. So ambil ya, tindakan apa masalah betul tak? Ke dia tak nak bincangkan sebab mereka tahu yang apa yang Takiuddin sebut itu adalah betul. Mana tahu kan? Itu yang pertama. And then yang keduanya adalah beberapa poin yang si Saifuddin cakap dan sinar media itu yang ingin saya ulang balik. Yang pertama yang Saifuddin kata, anggota komando itu dia singgah dekat Masjid Ulusila untuk solat asar. Bab ini basically tuan-tuan dan sekalian, saya nak kena terangkan betul-betul. Benda ini memang nampak macam menyeliwing sangat-sangat tau. Ya, saya tahu mungkin belum ada rakaman CCTV yang telah disebarkan dari pihak masjid ke apa-apa ke. Tetapi kita tahu rakaman itu ada. Sekurang-kurangnya dekat tangan ahli-ahli parlimen PN. Dan kita nampak keratan-keratan gambar yang ada disebarkan sekarang ini, terutamanya oleh geng-geng PN dan sebagainya, yang menunjukkan beberapa anggota yang kelihatan macam terburu-buru. Kan? Mereka bukan macam datang nak solat asal kadang biasa. Nombor satunya mereka park kereta dekat tempat perempuan. Nombor dua mereka pakai kereta dekat tempat tu guru. Siapa-siapa yang datang dekat Masjid sila tahu memang ada parkir di hadapan tempat masuk utama. So, tak payah pergi ke belakang. So, kenapa pergi ke belakang? Kenapa parking dekat tempat perempuan? Kenapa parking dan tunggu pula tu ada anggota pula tunggu kan? Kena punya pegawai tunggu dekat depan watak guru. Nampak? Semacam so, pelik. Dalam mereka pergi masuk tanah perempuan, terang-terang tanah perempuan mereka masuk apa? So itu pun dah pelik dah. Kalau mereka ingin datang tu solat asal, mereka akan datang dengan penuh tip. Dulu, kita ingat tak? APMM, kan? Baru-baru ni, dia tunjukkan gambar ada beberapa anggota dia pakai jubah putih. Dalam gambar-gambar disiarkan dan disibarkan itu, kan? Tidak ada seorang pun anggota yang memakai jubah putih. Semuanya pakai pakaian biasa. Eh, Papa Beri, kalau itu anggota APMM kenapa mereka tak pakai uniform? Sebab itu, pada ketika itu, mereka tengah buat satu latihan yang dimakai sebagai SRE. Di mana latihan itu, kiranya macam pegawai-pegawai APMM ini, mereka cuba untuk buat penyamaran dan elakkan diri mereka daripada ditangkap oleh mereka punya pelatih. Kalau kena tangkap dengan pelatih, memang gagal lah latihan tu. So, mereka menyamalah sebagai orang biasa. Pakai slipper, pakai kasut biasa, pakai tech shirt pakai t-shirt. Mereka tak pakai uniform. Mereka dalam bahagian penyamanan. So, sekarang ini, balik pada isu itu, kita nampak melalui video dan juga gambar yang telah macam mereka ini terburu-buru masuk dan terburu-buru keluar. Macam tu keperangan orang solat asal masalahnya. Dan lepas mereka terburu-buru keluar itu, masuk dalam air biru terus bermucut. Terus lagi macam tu. Adakah itu style orang yang tengah solat? Biasalah lepas solat ni kita adalah kelang sangat nak masuk kita mucukkan apa-apa kan. Tapi masuk Zoom macam mereka ambil something, colek something contohnya ataupun rompak something, masuk dalam ke kereta bom, laju lari dia. Macam tak kena, itu bukan perangai solat masalahnya betul tak? And then kemudiannya dalam sinar itu juga, Saifuri ada kata tau, yang latihan SRE ini, pelatih-pelatih dia kena menyamar. Saya sebutkan tadi eh, mereka kena menyamar untuk elak dari tangkap oleh jurulatih. Kalau kena tangkap memang batal lah. So basically-nya, Sefodin sendiri mengakui Memang ada latihan seperti itu. Mereka kena lari, kena menyorok, kena blend in dengan orang awam, kena elakkan diri dari ditangkap. So, karakteristik latihan itu sama. Macam apa yang berlaku dekat Bersiru Silah itu tuan Ustaz. Mereka masuk macam tu je, kasut pun tak buka dan sebagainya. And then kemudian mereka lari keluar pun mencicit keluar dari bentuk. Nampak? So, basically-nya latihan itu berkemungkinan besarnya dilakukan di Bersiru pada ketika itu. Dan latihan itu pula dilakukan tanpa pengetahuan pengurusan masjid. Nampak kat situ tuan-tuan dan ustaz. So, Saifuddin sendiri telah mengkontradikkan diri dia sendiri. Cakap singkat solat asar, tapi cakap lagi lepas tu, oh memang ada latihan. So, benda satu sekarang masalahnya. And then kemudian yang tuan-tuan sekalian, Saifuddin kata pihak polis telah memaklumkan dan juga telah bertemu dengan ahli perlimarang iaitu Tuan Guru Haji lah untuk menjelaskan tentang perkara ini secara asasnya. Okey, let's say lah kalau betul-betul kena jumpa Tuan Guru. Kita ada beberapa soalan. Nombor satunya, bila kau jumpa? Dekat mana kau jumpa? Ada tak gambar perjumpaan? Ah, ha, benda-benda macam tu. Cakap jumpa kosong, tapi tak ada pemakluman tak jadi. So, kalau kau jumpa, mestilah ada gambar. Takkanlah kau tak ada gambar aku kan? At least bagi bukti untuk ditunjukkan ke APMM, kan? And then, bila kau jumpa? Pukul apa kau jumpa? Dekat mana kau jumpa? Yang ini yang kita nak tahu masalahnya. So, anda kata kalau betul mereka dah jumpa dengan Tuan Guru, dan kau kena maklumkan kepada masyarakat, ya, kau jumpa, sekian, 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 sekian. sekian. Kalau kau tak maklumkan, then kau sembanglah masalahnya. Dah lah kau kata, oh, kita dah maklumkan ke pengurusan masjid. Tengok-tengok, pengurusi masjid dia si kata, kami tak tahu apa-apa. Kami tak dimaklumkan, kami tak diberitahu. So, kami basically in the dark. So, APMM tipu dalam hari ini. Tak profesional. Nampak? So, di situ dah berlaku contradiction juga tuan-tuan dan perempuan sekalian. Jadi, antara lain, macam saya katakanlah kan. Sidang media oleh Saifuddin ini sebenarnya dia lebih mengelirukan berbanding dengan menjawab soalan tau. Sebab apa yang diterangkan oleh Saifuddin itu bercanggah dengan apa yang berlaku. Bukan tak ada bukti bang, ada bukti. Kalau tak ada bukti apa-apa, dia -apa, boleh aku sembang. Masalahnya bukti berlambak. Kalau kau cakap benda macam ni, tapi hakikat yang nampak macam itu, dia kau nak kata apa? Jadi, saya rasa just akui sajalah. Yang sebenarnya, ok fine memang latihan itu wujud. Memang FPMM tengah buat latihan. Tetapi, SOP tidak diikuti kita main pakai belasah saja, kita main main dengan randuk saja dan kebetulan pula kita gunakan Masjid Rusila ini untuk sebagai tempat latihan. Dan kita pun tak maklum betul-betul dekat pusat masjid. Akui sajalah latihan itu wujud dan korang dah silap langkah. Korang telah melanggar SOP ataupun SOP tak ketara kat situ. Itu yang ditikaikan oleh Datuk Taki. Dia kata sekarang ini kau nak buat latihan buat lah tak ada masalah. Tetapi apa SOP kau? Nak kena tahu juga apakah SOP dalam memilih tempat latihan itu. Kenapa Masjid Ursila? Kenapa kat tempat lain yang lebih low risk? Sebagai contohnya kan? Sebab Masjid Ursila ni basically ni high risk lah. Bukan high risk apa. Engkau datang menyembuh dalam satu premis bangunan tau. Bukan tempat awam. Premis bangunan swasta. Bangunan persendirian. Bilik orang lain. Bila kau sembuh dalam itu, kau boleh dianggap sebagai penceroboh. Bila kau ni penceroboh, bakal dia datuk takilah. Andai kata kalau aku ada kat situ, aku ni pemegang senjata api belesin. So aku nampak orang menceroboh, aku memang boleh tembak je. Sebab kau menceroboh sekarang ni. High risk. Dan kalau terjadilah benda itu contohnya, tiba-tiba ada AJK Masjid datang pelangkung dengan penyapu ke apa-apa contoh kan. Then macam mana? Siapa yang nak dipertanggungjawabkan dengan perkara itu? Pergilah tempat yang low risk. Ataupun sekurang-kurangnya, maklum ke pengurusan masjid. Masjid, kita boleh tanya dekat sini tau. So, expect kita datang tiba-tiba. Okay, fine. Tak ada masalah. Tapi pemakluman pun tak buat. Jadi macam mana? Lagipun, bila buat dekat masjid ni kan, especially katalah nak dekat waktu solat, bukannya tak ada jemaah perempuan. Contohnya kan, jemaah perempuan tu mungkin mereka dah tengah buka aurat, nak buat wuduk ke, tengah sering pakaian ke apa-apa ke. Kau menjumpa macam tu, dah lah kau pergi sebut tempat perempuan. So, apa jadi? Marahlah orang, eh apa cerita kau, aku tengah buka baju lah, tengah buka tudung apa semua, tiba-tiba lelaki sepuluh 10 orang menyebut macam tu. Malulah dia orang itu yang kita kata kawasan ini high risk masjid ini high risk tak ada keperluan pun untuk kau berlatih latihan dekat situ pergi tempat lain pergi tempat yang low risk ke apa-apa ke macam taman ke apa-apa contohnya kan tempat-tempat yang mungkin orang akan uh, memang korang boleh buat latihan buat dekat situ je lah so kenapa nak kena ke masjid? betul atau tidak? and then yang paling penting sekali sekarang Saifuddin pun mengakui memang ada latihan ketua pengarah APMM pun kata memang ada latihan jadi akui saja. macam saya kata tadi akui saja memang korang sebenarnya tengah buat latihan. Tetapi korang tak ikut SOP yang betul menyebabkan kekeliruan itu terjadi. Itu je pun. Bukanlah kita nak minta macam korang ni kena ganti rugi apa-apa tak. Akui saja. Ya betul. Kami ada buat latihan sekarang ini. Memang masa itu kita orang latihan. Memang masa itu masih ada Kita orang jadikan sebagai tempat latihan. Dan minta maaf kami tak maklum ke pengurusan masjid dulu. Minta maaf kerana datang mengejut macam tu kat sebab kita memang nak buat element of surprise dan sebagainya tetapi itu SOP yang salah minta maaf that's it senang tapi masalahnya sekarang ini pihak menteri dan juga APPM macam nak pusing sana pusing sini cuba hendak menegakkan benang yang basah yang itu yang kita marah tuan-tuan sekalian kita tak marah APPM nak buat latihan buatlah kau silakan buat latihan memang patut pun kau buat latihan cumanya itulah SOP kau macam mana dan bila nak kata macam ni aku ijalah kesilapan apa masalah apa yang payah benar betul atau tidak tapi itulah dia tuan-tuan dan sekalian. Basically-nya, apa yang boleh kita cadangkan lah kan. Nombor satunya, of course, SOP itu berbetulkan. Pastikan SOP latihan selepas ini memang betul-betul mengambil kira tentang banyak faktor. Sebab anda kata kalau SOP tak cantik, dan ini jadi dia akan melakukan kabut dan sebagainya. Apatah lagi kalau SOP dilanggari. Yang keduanya macam saya sebutkan tadi, just minta maaf saja dekat penguasa masjid, minta maaf kepada uh, penduduk marang dan sebagainya kan, cakap kami tersilap dan sebagainya. Dan yang paling penting sekali, just akui. Ya, betul ini latihan, kami dah salah langkah. That's it. All is well. Boleh tutup buku. Bukan minta apa sangat pun. Tetapi lagi korang berpusing sana, berpusing sini macam saya sebutkan tadi, sampai ke sudah, masalah tak akan selesai. Jadi apa-apa pun itulah dia total plan. Macam saya sebutkan, anak-anak papa walaupun cukai sekarang ni cuba untuk memainkan konon-kononnya kita marah APMM sebab APMM serbu sana serbu sini so kita nak burukkan nama APMM ini membuatkan sertifikat mungkinkah benda ini disengajakan supaya kita akan hentam APMM dan mereka akan kaitkan dengan apa yang berlaku dekat sempadan ke dekat maritim ke apa-apa ke dan akan membalikkan nama busuk itu kepada PAS dan sebagainya konon-kononnya, kau tengok PAS tak setuju dengan tindakan kita menghalang penyelidupan. Sebab tu dia marah FPMM Padahal kita marah FMM sebab benda lain. Nampak tak kat situ? Kadang-kadang dia orang punya setan ni tuan-tuan dan -tuan puan, kita bukan boleh fikir sangat tau. Hei, lain macam otak dia orang ni. <t mulher> macam mana idea bapak? Tak sangka otak bapak bergeliga, otak penipu. <tell>